anjing turun. Kak anjing. Bayu. Jadi tahu. Pulih lu tuh bengak. Parah dah oge. Ting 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 ting. Oge, jadi jadi bayu tuh. Tak sungguh nak tak tak tidur. Tunggu. Balik ya. Pakai sereng to. Ting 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 ting. Mutuk kong. Cepat lah sih, cepat tak lah sih. Anu. Saya tak dulu, eh. Oh, payo. Kali hidup upah ngayak pun. Oh, gila ni mungkin. Asih, cepat lah. Cepat lah sih. Balik, eh. Itu balik. Nak gila jalan tak? Jadi mana? Tak apa lah. Oh, cepat lah. Mutuk tu. Deng, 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 deng. Oh, gila, habak. Asih ni main-main lah. Main-main, minta hidup. Neng, neng. Mubah aja, Min. Neng, neng, neng. Wah, ya, cuy. Neng, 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 neng. Kamu lah sini. Neng, gimana kapu kerja? Mana? Kita kapu lah. Nggak tahu deh. Mau tutup ke, Min? Oh, nak tutup ini kukuh, nak putin. Ini anak tutup. Anak boleh. Kukuh, teh. Hidup, Min. Dah minyak, deh. Ada. Ya. Mister, tolong tak? Ya. Follow lah sini. Bagi sikap. Ya. Cik, hidup. Hidup dia tu. Buat ke mana? Buat ke mana? Tutup lah. Tutup lah. Tak ada buat. Buat mana? Jangan jalan. Yami. Gini. Hidup. Gini. Maaf, maaf eh. Tak boleh. Maaf kita. Kita maaf kita. Tak boleh. Maaf. Gini. Tak boleh eh. Kita tak lagi. Kau dah? Oh, putus lepa. Oh, putus lepa ni. Oh, putus lepa. Oh, putus lepa. Oh, putus lepa. Putus lepa.